أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة. بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرا. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا
يحصوها لا يعلم صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ وَإِذْ قُلْنَا فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه فسجدوا إلا أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بئس للظالمين بدلا بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عددا ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عددا ويوم يقول نادوا شركاء الذين زعمتم فدعوهم ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم
وهم موبقا فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا موبقا ورأى المجرمون dan anak-anak adalah perhiasan kehidupan dunia, tetapi amal-amal soleh yang berterusan adalah lebih baik pahalanya di sisi Tuhanmu serta lebih baik untuk menjadi harapan. Dan ingatlah pada hari ketika kami menerbangkan gunung ganang dan engkau akan melihat bumi itu rata dan kami kumpulkan mereka seluruh manusia dan kami tidak akan tinggalkan seorang pun daripada mereka. Dan mereka akan dibawa ke hadapan Tuhanmu dengan berbaris. Allah berfirman, sesungguhnya kamu datang kepada kami sebagaimana kami menciptakan kamu pada pertama kali. Bahkan kamu menyangka bahawa kami tidak akan menetapkan bagi kamu waktu, iaitu bangkit untuk memenuhi perjanjian. Dan diletakkan kitab catatan amalan. Lalu engkau akan melihat orang yang berdosa merasa ketakutan terhadap apa yang tertulis di dalamnya. Dan mereka berkata, betapa celakanya kami, kitab apakah ini? Tidak ada yang tertinggal, yang kecil dan yang besar, melainkan tercatat semuanya. Dan mereka mendapati semuanya yang telah mereka lakukan tertulis. Dan Tuhanmu tidak menzalimi seorang pun. Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Maka mereka pun sujud kecuali Iblis. Dia adalah daripada golongan jin. Maka dia menderhakai perintah Tuhannya. Layakkah kamu menjadikan dia dan keturunannya sebagai pemimpin selain aku? Padahal mereka adalah musuhmu. Sangat buruklah Iblis itu sebagai pengganti. Pengganti Allah bagi orang yang zalim. Aku tidak menghadirkan mereka, yakni Iblis dan anak cucunya, untuk menyaksikan penciptaan langit dan bumi dan tidak pula penciptaan diri mereka sendiri. Dan aku tidak menjadikan orang yang menyesatkan itu sebagai penolong. Dan ingatlah pada hari ketika dia berfirman, panggillah olehmu sekutu-sekutuku yang kamu sangka itu. Lalu mereka memanggilnya, tetapi mereka sekutu-sekutu tidak membalas seruan mereka dan kami adakan untuk mereka tempat kebinasaan mereka, yakni neraka. Dan orang yang berdosa melihat neraka, lalu mereka menyangka bahawa mereka akan jatuh ke dalamnya dan mereka tidak menemukan tempat keluar darinya. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad